Saya kata ekonomi negara kita 1.3 trillion ringgit hari ini. Ya. 1.3 trillion is the size of the Malaysian economy hari ini. Saya nak ekonomi kita menjadi 2 trillion economy dalam masa 8 tahun. Itu satu saya sebut. Yang kedua saya kata, saya fikir punya fikir, saya nak Malaysia to be a top 20 nation in the world.